The supplies here. Food supply. Kan ya, ini pasu ya. Pasu. Kesin aden kita lah anu ah. Dia itu dia punya. Ini aku enta. Jobi. Ini meraming ilog sa kan eh. Sa Manila eh. Wala. Si Griver. Ya. Ngayon pala makita niya daw yung ganyan. We, we, we. We, magsakay ka ng kalabaw we. Gusto ba? Sama isin nomu ya, Rey.
pang beto sa buko. Ito makarela ta. Oh, dekat naik kaki kita ah, mana nak nak mangkap ke sini, Bu. Cui. Badin apa? Jangan nak lupa ke tengah di lembah amu maksa ni.